Selamat sejahtera dan selamat pagi tuan. Saya Chong Darren dari Sekolah Menengah Kuncing, kumpulan 48 Bukit Bintang sudah siap sedia untuk menjalankan pertandingan ini. Sila persilakan tuan. Terima kasih tuan. Dalam pertandingan ini, saya akan menggunakan 7 simpulan, 5 batang pen, dan 1 highlighter.
Selamat sejahtera dan selamat pagi tuan. Saya Chong Darren telah menyelesaikan tugasan saya. Minta arahan seterusnya. Terima kasih tuan.